Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC telah berhubung dengan Majlis Penyelidikan Teknologi Termaju Abu Dhabi untuk meneroka kerjasama dalam pendidikan dan pembangunan teknologi di Pameran Teknologi Maklumat Teluk atau GTEX Global 2024. Majlis terkenal dengan pendidikan termaju dalam kecerdasan buatan atau AI, pengkomputeran awan serta kuantum itu akan mewujudkan kerjasama dengan Universiti Malaysia bagi menyepadukan modul teknologi canggih ke dalam kurikulum mereka. Where we spoke about a few of the potential collaborations. The first one is on the STEM education and also some of the syllabus that they are doing with universities in UAE. So I think this is something that we can partner with them in terms of having the right modules that can be incorporated in our universities. Berkata kepada Bernama TV selepas beberapa sesi pertemuan di GTEX Global 2024, MDEC juga menurutnya telah mengenal pasti penyelesaian bandar pintar sebagai salah satu pelaburan yang berpotensi berikutan perbincangan dengan Jabatan Teknologi Maklumat DIT Bandar Moscow. And we also met with City of Moscow, who are quite strong in the smart cities solutions, and they are coming to Malaysia in November. So they are bringing a few delegations, few companies to Malaysia. What we can do is try to do a business matchmaking with our companies in Malaysia, so that we can start to see what are the opportunities that can be present in that India market, and also bring the investment into Malaysia specific for smart cities. Perbincangan itu adalah sebahagian daripada misi MDEC yang lebih luas untuk mengukuhkan ekosistem digital Malaysia melalui kerjasama antarabangsa dan dijangka mampu meningkatkan infrastruktur bandar pintar negara serta mempercepatkan pertumbuhan sektor. Penyertaan MDEC di GTEX Global 2024, acara teknologi terbesar di dunia yang berlangsung mulai 14 hingga 18 Oktober di Pusat Dagangan Dunia Dubai DWTC, mencerminkan komitmennya untuk meletakkan Malaysia sebagai pintu masuk digital ke ASEAN melalui perkongsian global. Berjalan serentak Expand North Star 2024 atau ENS 2024, pameran pemula niaga dan pelaburan terbesar di dunia dari 13 hingga 16 Oktober di Dubai Harbour turut menampilkan 15 syarikat Malaysia di pavilion seluas 120 kaki persegi yang diketuai oleh MDEC. Dengan lebih 6,500 syarikat pempami, 1,800 syarikat pemula niaga serta 1,200 pelabur dari lebih 180 negara, acara ini ditetapkan untuk memacu teknologi AI generasi akan datang.